Iyawa, Iyamba. Sorry lah, macam free feeling bagi baju ni kan. Okay, boleh tak buat video pasal cara training vokal dan cara nak warm up vokal? InsyaAllah nanti Nuim buat. Tapi buat masa ni, cara nak training vokal macam Nuim, biasa Nuim pilih satu lagu. Nuim practice lagu, satu lagu tu sampai ni boleh nyanyi dengan elok. Dengan bagus lah satu lagu tu. Demi tempo, cara tarik, sampai kita boleh kawal semua lah, terkawal lah nyanyi lagu tu. So cara nak warm up vokal, Nuim pun tak warm up sangat. Biasa Nuim nyanyi ringan-ringan lah, nyanyi sikit-sikit sampai Nuim rasa dah betul-betul panas suara, baru Nuim berani untuk tarik lah. Kalau tak, jangan tiba-tiba tarik, boleh rosak nanti.